Yang di-Pertua Negeri, Tun Abdul Taib Mahmud muncul di khalayak ramai buat pertama kali selepas lebih 2 bulan menjalani rawatan di luar negara. Beliau yang ditemani isteri, Toh Puan Ragat Kurdi Taib, tiba di Padang Merdeka bagi menyertai rakyat pada perhimpunan dan perarakan Maulidur Rasul peringkat negeri Sarawak 1445 Hijrah atau 2023 Masihi jam 8.30 pagi. Setibanya di lokasi sambutan, beliau disambut Premier Sarawak, Tan Sri Abang Johari Abang Oping dan Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi yang bertanggungjawab terhadap Hal Ehwal Islam Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi. Seramai 10,991 peserta daripada 248 kontingen agensi kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan atau NGO serta sekolah menyertai perhimpunan itu berlangsung dalam hujan renyai-renyai. Abang Johari dalam ucapannya berkata, pentadbiran Kerajaan Sarawak menjadikan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh untuk membawa kemakmuran masyarakat yang berbilang kaum di negeri ini. Beliau berkata, ketukuhan Rasulullah yang penuh integriti dan berwawasan mendorong kepada pentadbiran kerajaan yang baik.